Aliran atau fahaman Wahabi adalah satu aliran yang disandarkan kepada Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimallahu ta'ala, seorang tokoh agama di Arab Saudi. Aliran ini dikatakan sebagai satu aliran yang suka mengkafirkan orang, menyesatkan orang, termasuklah fahaman yang menyamakan Allah dengan sifat makhluk seperti duduk, mempunyai tangan dan lain-lain lagi. Kalau betullah terbukti yang aliran ini seperti yang disebutkan tadi, yang mereka itu sesatkan atau kafirkan saudara muslim yang lain, atau terbukti yang mereka mendakwa bahawa Allah itu sama seperti makhluk, tak perlu gaduhkan pun, terus tinggalkan mereka. Kita jangan ikut mereka. Tapi apa yang berlaku hari ini adalah lebih jauh daripada itu. Ianya bukan lagi sekadar aliran, tetapi ianya menjadi labelan. Bahkan seseorang itu dengan mudah boleh saja dilabel sebagai Wahabi. Ramai orang menganggap bahawa Wahabi adalah satu fahaman yang sesat. Tapi yang menjadi masalah adalah apabila seseorang itu berpegang kepada pandangan mazhab selain daripada Asy-Syafi'i, mereka juga dilabel sebagai Wahabi. Lebih dahsyat lagi, apabila seseorang yang merujuk kepada Al-Quran dan hadis secara terus, mereka juga dicap Wahabi. Yang suka tanya dalil digelar Wahabi. Yang tanya tentang di mana nak rujuk hadis pun digelar Wahabi. Senang cerita, kalau tak nak kena label atau cap Wahabi, jangan tanya, jangan kaji. Percaya dan ikut saja apa ustaz cakap, apa tok guru cakap. Takkan sampai macam tu. Saudaraku sekalian, nama bukanlah masalah utama. Wahabi ke, Backstreet Boys ke, Raihan ke, Intifada ke, sekalipun namanya adalah gerakan proton wajah, kalaulah intipatinya adalah berteraskan Al-Quran dan As-Sunnah, maka ia bukanlah sebuah gerakan kesesatan. Apabila ia disandarkan kepada seorang manusia, Imam Muhammad Abdul Wahhab, Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik bin Anas, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah atau mana-mana imam yang lain, kesemuanya adalah manusia yang tidak sunyi dari kesilapan maupun kekurangan. Pendapat mereka tetap tidak terlepas dari kritikan, sama ada diterima ataupun ditolak. Kalau kita kata yang tak ikut Asy-Syafi'i itu sebagai Wahabi dan Wahabi itu sesat ataupun kafir, berapa ramai saudara seagama kita yang berpegang dengan mazhab yang lain yang telah kita sesatkan atau kafirkan? Kalau kita kata yang tak beriman dengan akidah Asy'ariyah itu sebagai Wahabi dan Wahabi itu terkeluar daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, berapa ramai pula sahabat Nabi yang langsung tak kenal siapa Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari ataupun Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi, kita sesatkan atau kafirkan mereka. Boleh jadi orang yang kita label dengan Wahabi, sesat atau seumpamanya, dan kita bangga menjauhi mereka, sedangkan sebenarnya kita sedang memperlekehkan sunnah Nabi yang mereka bawa. Sedangkan kita bangga pula memperlekehkan Nabi. Boleh jadi amalan yang kita tolak dengan mengecop dan melabel, kita sandarkan kepada kesesatan ataupun kejahilan. Rupa-rupanya kita sedang sesatkan dan jahilkan Nabi. Wal'iyadzubillah. Al-Imam Asy-Syafi'i pernah menyebutkan, "Idza sahha al-hadith fahuwa madhhabi, wa idza sahha al-hadith fadribu biqauli al-ha'id." Kalau ada hadis yang sahih, maka itulah madhabku. Dan kalau ada hadis yang sahih sedangkan pendapatku menyelisihinya, maka campakkanlah pendapatku ke tembok. Al-Imam Syafi'i juga pernah berpesan, "Ajma'al muslimuna ala anna man istabana lahu sunnah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yahillu lahu ay yad'aha liqaulin ahad." Kaum muslimin sepakat bahawa sesiapa pun yang telah jelas baginya satu sunnah, yakni ajaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tak halal baginya untuk meninggalkan sunnah itu atas sebab dia mengikuti pendapat orang lain. Kalau tak tahu, belajar. Jangan taksub. Kalau tak tahu, kaji. Jangan label. Jangan cop. Ingat, nama apa pun, ia bukan masalah. Selagi mana ianya berpandukan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Itulah agama kita.